Jalan aku, jalan aku. Nice. Tengah atas, tengah atas, tengah event. Tak pernah tutup, boleh tutup. Tengok Mira. Yalah, betul lah aku cakap. Tablok. Bis. Careful here. Kanan kau meja. Ada orang datang. Oh, terlepas. Okay. Siapa bridge yang depan ni? Siapa? Jaga kanan ni macam. Woi, Rena hentang lotak aku. Berhenti. Eh, mana bom? Yo, oh, macam tu. Okay. Siapa? Lagi. Jika kalah. Thank you. Lupa tak macam ni. Datang. Seorang satu kill. Ada, tengok Mira pun pergi. Eh, macam mana team ace pula? Siapa team ace? Mira damage. Oh. Adoi. Ui, lama pun flash ni. Tak boleh sapan pun. Sapan pun dia. Peluru habis. Atas, copy. Heaven. One enemy remaining.
Oh, belakang kanan, kanan meja, kanan kau. Ya kan di Indonesia. Tak aku beritahu kat kopi tu. Ingatkan ada heaven lagi, punya kau dah bunuh dah heaven tu. Dah lah, dah bunuh. Dia buat wall lah. Allahu Akbar. Tembak, tembak. Dia dekat market, dekat market. Okay. Dekat market lagi, dekat market lagi. Lo, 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 Rena lo, hujung. Market. Inside, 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 inside. Enemy spot. Oh, wow. Last player standing. Oh, dia dah, dia dah take dia 149. Rena tu dah low lah tu. Dia tahu ni, kalau dia nak push nak. Oh nice. What? Kau nampak? Nampak lah, itu yang terjadi kat aku tadi. Satu kepala, satu badan. Eh, kopi ni. Oi, wah, kopi dia main pakai controller ah. Okay, Mijo. Okay, Mijo. Eh, yeah. Kau oh, belakang kau ke apa? Oh, kena C4. Careful there. Dia tutup pintu eh. Ada apa-apa? Ada OP ke apa? Ada? Badan. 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 Go, go, push, push, push out. Push out. Behind you, eh? The full cat. Holy shit. Aduh, ya Allah. Aku shoot apa tadi tu? Tak kena kepala. Kau badan. Kau tiga kali tu menit. Eh. Familia. Ya Allah. Ke atas belakang. Tunggu dah ni. Bos dah jaga opi tu. Blan, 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 blan. Mira, mira, masuk mira, mira, masuk mira. Oh shit. Oh, bang. Oh no. Go, go, go. Tepi, tepi. Oh no, shit. Apa ada tiga orang, ada tiga orang. Nah, nah, nah. One enemy remaining. Alright, nice. Last player standing. Mira, tengo 50. Yo te ramo. OP, OP. Selamat yang OP belakang itu tu tembak-tembak aku tak kena, bye.
Ya que llegue la cara. Jangan aku. Nice. Tengah atas. Tuh, kenapa? Tengok Mira. Seram tu. Oh my god. Aduh, aku silau. Kanan. Atas. Oh my god. Aku punya skor. Atas. Dia buat wall. Biar jangan tempat dia. What the fuck is that? Belum masa siap naik dah tu. Dia jatuh. Silau. Apa cik silau? Nak rotate boleh. Kepala hotel dah! Jadi kopi ya, meh? Sudah aku kata. Tabo ni dah ganas sikit kopi dah. Tutup pintu. Dah kopi tak ah, okey. Sekejap ke belakang ni. Wey. Kopi dalam eh? Wey. Kenapa? Dalam. Yang putih. Turn the wish. Nah, roti eh. Kena game. Fire in their hole. Entar. Dia ada hobi tu, payah tu. Ah, cantik. Ada Mira? Ada Sage. Duduk dulu kot. Ha, yang tengah-tengah tu boleh duduk dulu kot. Kot. Entah push eh? So, mana baby? Takut dia orang push slow. Dia bandingkan ais tu. Itu Mira lah. Raya. Nampak kali. Enemy nampak. Tiba-tiba dia masuk orang main. Saya. Yup. Apa yap? Kait. Okay. Kait gaya ramai. Basah. Masuk dah. 30 seconds left. One enemy remaining.
fear guys. Nice. Nice job, nice job. Oh, kau ada pakai shotgun ke? What the fuck? Cover tu, cover tu, cover tu. Dia tak masuk lagi, baru satu minit lebih. Semua dah masuk dah? Satu dah belum, okay? Belum, ha? Ice dah pergi. Alright. Okay. Ramai, ramai, ramai. There. Aku masuk base lah kot. Dia buat wall. Dintai, dintai, dintai. Ya, tak tahu kepada dia. Oh, hey, oh my god. Sikit ni awal dia. Lali lah. Ada lagi, Mira, dekat ni. Dalam ni. 30 seconds left. Okay, okay. Spike kat sini ya. Jangan lah tembak satu gila aku ikan enemy. Aduh. Mira, Mira. Nah. Aku confused lah. Elok-elok pula kita win eh. Kita dapat jaga ni. Oh, orang Hindustan lah. Bade, bade harami ho ya. Udah, stop ke ni. Alah, hati pula. Udah, fuck lah. Aku dengar ramai kat ni. Mira? Lama tu aku. Mana A ke? A. Race. Dan janganlah ikut aku. Itu pintu, itu pintu. I see you right there. Dia dah masuk, dia dah masuk. Dia dah berhenti. Bawah eh, bawah ni. Bawah platform, bawah platform. One enemy remaining. Au! Dia tak mati pakcik. Janganlah, terkejut lah gila. Wow. One enemy remaining. What? Okay. Mana Rena? Mana Rena? Apa benda tu? Nice. Ah! Ada, ada, ada. Sorang ke kiri ya, sorang ke kiri, sorang ke kanan. Oh, aku sama kau ambil E tu. Kalah. Empat, ada seorang lagi dekat eh. Lah, lagi dua tak tahu. Dia jaga ada orang ya sini. Jaga spot. Lucky. Careful here. Thirty seconds left. One enemy remaining. Belakang. Nah, best play, best play, best play. Ni apa ni? Kena
Okay, okay, okay. Okay, sama lupa sama. Ini SMG ni. Ambil kau. Kepala terus, kepala terus. Wow. Ah, ah, ha. Ha, tu dia tak kena. Ha, kita jaga, ada flank. Eh, dah dek, dah dek. 30 seconds left. Okay. Last player standing. Oh, okay. Spike planted. Tak dapat lah ramai. Hello Stalker, long time no see. Apa khabar, sihatkah Amirul Aiman? Alhamdulillah sihat. Haa, ambil kau dua orang tunggu. Ada, ada, ada. Dah, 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 mi, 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 OP, mi, OP, mi, OP, mi, OP, mi, OP. Okay, nah, nah, spike. Drop, spike, drop. Spike, drop, spike, drop. Left. Ada pula. Jadi ke belakang. Spike kat mana spike? Spike dari sini. Bapaklah banyak miss dah eh. Ah, 4K Miju ambil ace dia tadi. 10 seconds left. Bodoh lah kopi dia. Kantoi lah aku. Dia masuk ke Mira? Tak tahu lah dia masuk ke Mira.
Ya masó, ya masó, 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 masó. Ha ha ha!